ใช่ใช่จริงไหมโอ้คุณเองไงล่ะ
Thank you.
lari diam. Halo lelaki ya. Alhamdulillah geng. Tuh. Tengap ah noh. Alhamdulillah. Ana bunuh dah tok. Jangan tu cari ni jangan lagi. Okey geng, lekiak geng. Jangan lagi. Jangan kita relax ni. Ini lu dia tu ni. Dia lambuh ni. Relax ah, tak lambuh. Pegang kaki ah bagi kuat. Rasa takut terentak pala tercebut tu. Risau. Tak bunyi. Ya, kiak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okey. Ya, buang ke. Baik ke. Buang ni. Jangan kecil ah. Tengok. Tu kuning elo. Belakang tak ada tu. Tak ada rambut dia. Okey. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Stay tune.